Saya cakap kalau jenis suka simpan duit kat rumah, beli emas dulu, emas tu simpan kat rumah. Simpan bawah bantal, lepas 20 tahun keluarkan balik, nilai dia kosong. Tu tak payah cerita kalau simpan kat rumah, rumah terbakar. Kadang-kadang ramai yang suka simpan duit yang banyak kat rumah, especially suri rumah. Ada jiran saya tu, dia jenis simpan duit yang banyak. Bila dia tahu tentang emas, saya cakap, sebab dia banyak kes, rumah terbakar, duit habis. Saya cakap kalau jenis suka simpan duit kat rumah, beli emas dulu, emas tu simpan kat rumah. Rumah terbakar pun emas tu tak terbakar. Emas ni nilai dia bertahan. Dia dikatakan satu-satunya aset kewangan yang tak akan, nilainya tak akan jatuh kosong. Sebab emas dia tak boleh dicipta dan tak boleh dimusnahkan. Cuba tuan-tuan perempuan bagi tahu saya, macam mana cara nak musnahkan emas sampai hilang nilai dia. Potong halus-halus jadi kecil, habuk-habuk, ada nilai tak? Nilai. Harta lain semua boleh musnahkan. Apatah lagi duit. Rumah boleh dimusnahkan, boleh dicipta dan dimusnahkan. Emas tak boleh dicipta dan tak boleh dimusnahkan. Kalau katalah Tuhan takdirkan dalam bumi ni ada 100 ribu tan emas, jadi emas tu kekal. Dia kekal kuantiti tu daripada akhir awal hingga kiamat. 100 ribu tan. Maksudnya trading emas ni berlega 100 ribu tan itu saja. Dia tak bertambah, tak berkurang. Yang bertambah tu ialah yang keluar daripada lombong, bukan orang cipta. Aset lain, orang lain, orang boleh cipta, emas tak boleh cipta. Okey. Jadi emas nilai dia terletak pada berat dan ketulinan. Duit dia tak ada nilai sebenar. Sebab tu emas, duit dia tak boleh menyimpan nilai. Dari sudut jangka panjang, duit sebenarnya hanya sesuai untuk transaction saja. Transaction jual beli, yes, pakai duit. Tapi nak simpan, pada saya baik simpan aset-aset fizikal. Emas, perak, tanah, rumah, simpan aset-aset macam tu. Tuan-tuan, perempuan, saya tanya ni founder Public Gold ni, ni cerita menarik kan. Founder Public Gold ni, Datuk Wira Louis Ng ni, dia adalah millionaire dalam pasaran saham tau. Dia bukan kaya dengan emas tau. Dia jadi millionaire dalam pasaran saham. Lepas dia kaya tu, dia buka company Gold. Saya tanya dia personally, Datuk, kenapa Datuk kaya dalam pasaran saham, Datuk buka company Gold? Ini jawapan dia. Dia kata personally, opinion dia rasa bagi dia emas adalah aset yang selamat bagi semua orang. Simpan emas tak ada risiko jatuh lingkup. Dia kata pasaran saham, ya betul, dia kaya dalam pasaran saham, tapi yang lingkupnya ramai. Emas tak ada risiko lingkup. Saya tanya ayah saya beberapa bulan lepas, 2 bulan lepas saya balik kampung. Ayah saya ni sebenarnya dia bekas jutawan dalam pasaran saham. Saya baru tahu masa dia 2 bulan lepas baru saya tahu. Dia jutawan saham pada tahun 1997. Sebelum 1997, dia kata dia start melabur dalam disimpan duit dalam SB. Sampai duit dia 100 ribu, dia labur dalam saham. Dia labur dalam saham sampai duit dia tu daripada 100 ribu jadi 1.4 juta pada tahun 1997. 1.4 juta dulu dan sekarang tak sama. 1.4 juta nilai sekarang mungkin 4-5 juta atau mungkin 10 juta. Lagi-lagi masa tu ringgit mahal kan, ringgit masa tu 2 ringgit setengah untuk 1 dolar. Sekarang ni dah 4 ringgit setengah.